komuniti tumpuan orang asli diperuntukkan 333 juta ringgit. Satu penambahan daripada tahun lalu. Ini pelaksanaan projek sosioekonomi, prasarana perkampungan orang asli dan pemberian bantuan sosial. 28 juta ringgit untuk pembangunan usahawan orang asli serta penanaman semula ladang orang asli Data Batang Padang Perak dan Ulu Langat Selangor. OKU harus dilindungi untuk lebih mandiri. 1.2 bilion ringgit disalurkan melalui pelbagai bentuk bantuan seperti penjagaan OKU kronik terlantar, OKU tidak upaya bekerja dan allowance pekerjaan OKU. Kadar allowance pelatih OKU mengikuti program pemulihan dalam komuniti ditingkatkan kepada RM300 sebulan ketimbang RM150 sekarang. Ini betul-betul keihsanan dalam madani. Bagi memberikan manfaat kepada usahawan OKU mikro, kemudahan pembiayaan khas oleh BSN disediakan sebanyak RM50 juta. Warga emas, RM1 bilion diperuntukkan bagi melindungi kesejahteraan warga emas. Ini termasuk institusi penjagaan dan pusat aktiviti warga emas. Allowance bangunan industri diberikan juga kepada rumah jagaan kejururawatan swasta warga emas yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan. Ini termasuk kos pengubahsuaian bagi setiap tahun taksiran. Golongan banduan dan pelarian, program PEKA, peluang kedua anda oleh Jabatan Penjara telah berjaya menjadikan peluang pekerjaan. Tahun depan, selain meneruskan kerjasama dengan syarikat untuk menjayakan program PEKA, RM10 juta disediakan bagi melaksanakan program PEKA TVET. Dalam semangat memberi peluang kedua, kerajaan akan membentangkan pindaan Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983 bagi membolehkan penagih dadah menerima rawatan dan pemulihan tanpa dimasukkan ke institusi penjara. Krisis kemanusiaan dari negara serantau memberi tempias. Ini termasuk pelarian dan pencari suaka di Malaysia dari Myanmar yang tertindas di negara asal. Sebab itu kita mengambil satu pendekatan yang agak keras di ASEAN terhadap kelecehan kerajaan junta Myanmar.